Dah. Mama kami sudah mulai mana janjinya, cucu ada biangnya, ada bimerakan, ada bim. Baik, 3 go. Jadi makan, pakai rehat, betul tak? Betul kat sini dah disediakan. Dah belum? Kena hari jadi? Dah. Wow. Wah, buat tinggal kali sedikit. Belum. Ni kambing perak Pak Mak Western. Ikan kambing perak Pak Mat Western. Kita tengok apa ada kat sini. Perak dia, ya Allah. Barista of the day. Okay, lambat.